Hai semua, welcome to my channel. Hai semua, bertemu kembali dalam video kali ini. Hari ini saya nak masak ayam goreng. Jom kita lihat bahan-bahan dan cara masak. Inilah dia hasil masakan tadi. Kalau kawan-kawan suka, bolehlah cuba di rumah. Sebelum tu, jangan lupa like, comment, share, subscribe dan tekan butang lonceng. Jaga diri dan keluarga kita, jauhi COVID. Selamat mencuba. Jumpa lagi di next video ya. Thank you for watching.